Menjaja di atas jalan sememangnya menjadi satu kesalahan kerana ia boleh mengakibatkan kemalangan kepada pengguna jalan raya dan juga penjaja itu sendiri. Biarpun pihak polis telah beberapa kali mengeluarkan kompaun kepada penjaja, namun kegiatan tersebut masih tetap dilakukan oleh mereka. Terbaru, tular sebuah video seorang lelaki dilihat lari lintang pukang, sebaik sahaja dihampiri oleh Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik JSPT. Rakaman dikatakan berlaku di lampu isyarat Tampoi, berdekatan dengan Plaza Angsana Johor.